Johor Princess Tunku Tun Aminah Maimunah Iskandariah Sultan Ibrahim will marry Dennis Muhammad Abdullah next month. The Johor Royal Council made the announcement on Sunday. Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim ibni almarhum Sultan Iskandar. Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim dan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarif Sofia binti almarhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor suka dan berkenan dan merestui perkahwinan paduka ananda Yang Maha Mulia Tengku Tun Aminah Maimunah Iskandariah dengan Encik Dennis Muhammad bin Abdullah. Istiadat perkahwinan pasangan pengantin diraja akan dilaksanakan dengan penuh adat istiadat Melayu dan budaya Istana Johor. Istiadat pertudangan akan diadakan pada jam 10 pagi hari Isnin 14 Ogos di Istana Bukit Sirin, diikuti dengan istiadat nikah. Istiadat persandingan pasangan pengantin diraja akan diadakan di bilik singgasana Istana Besar Johor Bahru pada jam 8 malam 14 Ogos 2017. 31-year-old Tunku Aminah, the second of six siblings in the royal family, is the president of Johor's JTT football club. Her soon-to-be husband was born as Dennis Verbaas on May 1, 1989, in Lize, the Netherlands. Dennis was a semi-professional footballer and served as the JTT concept store and cafe manager before becoming the marketing manager of Tampines Rovers Football Club in Singapore. The announcement has prompted the public to find out how the choice husband of the princess looks like.